Kemenangan Bola Sepak Piala AFF Mitsubishi Electric 2022 memburu tahta terulung di rantau Asia Tenggara. Perlawanan Kumpulan B, Selasa 3 Januari, Malaysia bertemu Singapura 8.45 minit malam di TV2 dan saluran sukan RTM. Dan Vietnam bertemu Myanmar 8.45 minit malam di saluran OK. Saksikan juga secara penstriman langsung di RTM Click.